Salam kepada saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan menolokai Mazmur 23 ayat 1 sampai 6. Tajuk untuk khobar ataupun penorotakan firman adalah Pujilah Yahweh Gembala Raja. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami mau lebih kenal Kristus Yesus. Kamu mau lebih mengenal akan firman-Mu dan juga Yahweh. Supaya kami tahu Tuhan adalah Tuhan yang baik. Tuhan Tritunggal. Bapa Allah, Yesus dan Roh Kudus adalah Tuhan yang benar. Dan nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Tujuan penerakan firman ini adalah untuk membantu jemaat memahami sifat perjanjian, kerajaan dan peribadi perjagaan gembala Yahweh seperti yang digenap dalam Yesus Kristus. Kawan-kawan dan saudara-saudara Kristus Yesus, Yahweh adalah gembala dan raja saya. Dalam imajinasi Alkitabiah, imej gembala sangat bersifat kerajaan dan kaya dengan perjanjian. Dalam Mazmur 23, Daud tidak hanya menggambarkan pengasuh yang lembut, tetapi mengenal pasti Yahweh sebagai gembala dan raja. Daud memulakan Mazmur ini dengan pengkesahan perjanjian pribadi. Yahweh adalah gembala saya, tidak jauh atau abstrak, tetapi dekat, inti dan setia. Saudara-saudari, perkara pertama kita boleh belajar ialah Mazmur 23 ayat 1 sampai 3. Peruntukan dan bimbingan Yahweh. Tuhan adalah gembala saya. Saya tidak akan kekurangan apa-apa. Dia membuatku berbaling di padang rumput yang hijau. Dia membimbingku ke tepi air yang tenang. Dia memulihkan jiwaku. Dia membimbingku di jalan kebenaran demi namanya. Saudara-saudari, di sini Yahweh Roh itu menyatakan pemilikan pribadi. Yahweh adalah gembala saya. Syar ada kekurangan, iaitu keperluan digunakan di sini untuk mengesarkan kecukupan lengkap. Kawan-kawan dan saudara-saudari, pemahaman bahawa gembala Israel ialah Raja Yahweh paling sesuai untuk Mazmur 23, menyatukan dua metafora utama. Yahweh adalah Raja. Ketika ini mengesarkan identiti Raja Yahweh sebagai benang pusat yang menyatukan metafora bab 23 Mazmur. Dia menyediakan sebagai gembala dan memerintah sebagai Raja. Maka catatan Wesley ialah memulihkan dari bahasa Ibrani ini, dia membawanya kembali dari kesilapan dan kesesatan. Bukan kerana sebarang nilai dalam diri sendiri, tetapi untuk kemuliaan keadilannya, kesetiaannya dan kebaikannya. Wesley menghubungkan bimbingan gembala dengan rahmat ilahi. Pemulihan jiwa tidak mengalir daripada merit, tetapi dari sifat perjanjian Tuhan. Perkara yang kedua kita boleh belajar dalam Mazmur 23 ayat 4. Yet through I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Maksud di sini ialah kegerapannya dalam kesuraman yang luar biasa, sama wait, bukan hanya tentang kematian, tetapi mana-mana tempat ketakutan. Tongkat dan tungkur, simbol authority dan penjagaan. Kawan-kawan, di sini tongkat missionet dan tugur sebet. Kawan-kawan, kita lihat dalam pemahaman ulasan pakar tentang pelindungan Yahweh. Ulasan Thompson ialah kehadiran gembala adalah kehadiran aktif, mempimpin dan membela. Yahweh bukan sekadar penonton yang pasif. Dia bersedia untuk terlibat dalam pertempuran bagi pihak domba-domba. Di sini kehadiran Yahweh bukan sentimental. Dia berkuasa militan dan melindungi. Gembala raja tidak memperhati dari jauh, tetapi berjalan ke dalam lembah bersama kita. Catatan Wesley, tongkat dan tongkat dua perkataan yang menunjukkan perkara yang sama, dan kedua-duanya merancang perjagaan gembala Tuhan ke atasnya. Wesley menekankan peranan ganda perjagaan Tuhan, pembetulan dan keselesaan, authority dan jaminan, seimbang dengan sempurna dan penggembaraan ilahi. Perkara yang ketiga kita boleh pelajari ialah kehadiran dan kemenangan Yahweh. Engkau menyediakan hidangan baru di hadapan musuh-musuhku. Engkau mengurapi kelap keparaku dengan minyak. Cawangku melimpah. Sesungguhnya kebajikan dan kemurahan akan mengikuti aku seumur hidupku.
dan aku akan diam di rumah Tuhan untuk selama-lamanya. Imej berubah dari gembala kepada tuan rumah raja, menyambut pemajmur ke dalam jadual dirajanya. Mengejar biasanya digunakan untuk musuh. Kini ladap mengajak pemazmur kasih yang tegur dibalikkan sebarang hesed. Kawan-kawan, ulasan Thompson ialah the king has brought the enemies to the banquet as well, but no to honor them. The king fact the semis vindicating his cause. Image di sini ialah sebagai mahkamah. Yahweh bukan saja menjadi tuan rumah jamuan tetapi menegak memajmur di hadapan musuhnya. Ini adalah kehadiran di raja melalui hospitality. A table thou furnish me with plenty of provision and comforts, oil with aromatic ointment, use a great feast, my car run over a plenty of oceans. Wesley menyoroti kelimpahan peruntukan Tuhan, kedua-dua rohani dan fizikal diberi kepada hubungan perjanjian yang gembira. Kawan-kawan dan saudara-saudari, kita lihat kesimpulan. Apa yang kita boleh belajar? Yesus kembara yang baik dan Tuan Duma dilacak. Yesus mengisytiharkan dalam Yohanes bab 10 ayat 11. I am the good shepherd given his life for the sheep. Saya adalah gembala yang baik. Gembala yang baik akan mengasihi jiwa sendiri kepada domba. Ini bukan sekadar puisi, adalah dua part yang dikenapi. Gembala dari Mazmur 23 berjalan dalam daging dan darah diri Yesus. Seperti yang sering diajar oleh Wesley, Kristus yang samar yang menyelamatkan kita juga mengembarakan kita setiap hari. Membimbing, menjaga dan memberkati kita dengan kehadirannya. Mari kita ikut dengan kepercayaan dan kesyukuran. Menyatakan dengan keyakinan. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Saya percaya kebaikan dan beras kasihan akan mengikut saya setiap hari dalam jiwa saya. And I will dwell in the house of the Lord forever. Di mana saya mau tinggal di dalam rumah Tuhan untuk selama-lamanya. Kawan-kawan dan saudara-saudari, apa yang kita boleh belajar? Apa yang boleh kita mengaplikasikan? Pertama, hubungan pribadi. Mengenal Yahweh sebagai gembala pribadi kita. Yang kedua, kepercayaan dalam kesukaran. Berjalan melalui lempar dengan keyakinan. Tuhan tidak akan mengelakkan kesukaran dalam jiwa kita. Tetapi Tuhan akan bersama kita untuk menghadapi semua kesukaran. Yang ketiga, menerima hospitality ilahi. Duduk di mejanya dengan sukacita. Yang keempat, menantikan rumah kekal. Hidup dengan harapan kediaman abadi. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas kebesaran dan kebaikan Tuhan. Bantulah kami berikut gembala kami, Yesus Kristus, Tuhan Roh Kudus dan juga Tuhan Bapa Allah. Khasnya Yesus Kristus yang mati untuk kami di atas salib. Kami mau memuji, kami mau mengikut Tuhan Yesus. Kami berdoa supaya Tuhan ampun dosa kami, di mana banyak masa kami tidak membiarkan Tuhan Bapa Allah melalui Tuhan Yesus untuk pimpin kami. Dan sekarang kami ingin dapat dan ikut Yesus dengan lebih lapar. Dalam nama Yesus Kristus kami doa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan kita jumpa lagi. Bye.